Sebab masa untuk tidur. Jadi waktu qiyamul lail ini yang amat sesuai, kerana itu yang dinamakan qiyamul lail adalah tengah malam. Dan kenapa tengah malam itu mempunyai kelebihannya yang tersendiri? Kerana untuk bangun di tengah malam memang satu perkara yang amat susah. Berani saya beritahu, walaupun saya kita tahu berkedudukan ataupun katanya bekerja sebagai pegawai masjid, mungkin digelar sebagai imam, tapi memang saya akui payah untuk bangun malam. Kalau tidak ada kesungguhan yang terlalu mendalam, ataupun ada hajat-hajat yang benar-benar untuk kita memungkinkan, memang payah. Sebab itu antara ganjaran pahala orang yang bangun qiyamul lail adalah syurga akan menanti, kerana bukan semua orang dapat melaksanakannya. Jadi sebab itulah kenapa segala perkenan hajat-hajat yang dipohonkan pada waktu tengah malam, kalau ini yang dijadikan sebagai satu amalan, insya-Allah confirm ia akan bergelar sebagai seorang mukmin sejati. Jadi tengah malam adalah waktu yang terlampau payah untuk seorang itu bangun, tidak mengira sesiapa, dan kalau ia selalu bangun berarti ia orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana tujuannya adalah untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Antaranya ia boleh mengerjakan sembahyang qiyamul lail, tahajud yang lebih diutamakan. Kerana sembahyang sunat tahajud adalah sembahyang pada waktu tengah malam. Tidak boleh waktu lain. Jangan dibuat-buat waktu lain. Tidak ada sah tu. Tidak ada dikira tahajudnya. Dan syaratnya mesti tidur malam. Tidur malam itu walaupun seminit ataupun 2-3 minit terlalap dia, terlampau mengalih. Mesti selepas isyak. Walaupun belum sembahyang isyak, tidak apa. Kalau selepas maghrib bangunnya waktu isyak, itu tidak dikira tu. Tapi kalau ia terus tertidur, tapi nampak dia tidak beriman, betul sembahyang maghrib. Sekiranya mana dah tahu terlampau lalah banar dia, sampai ke tengah malam baru kita bangun, itu boleh dikira je lah. Selapa ia termasuk sudah waktu isyak. Jadi sekejap saja sudah memadai untuk ia melaksanakan qiyamul lail, sembahyang sunat tahajud. Ya, tapi yang dikira adalah sembahyang sunat tahajud lah. Atau yang sembahyang tengah malam, syaratnya setelah ia tidur sekejap. Yang lain on boleh pakai. Maksudnya tertidur-tidur terlampau esoknya 2-3 hari kan periksa ke membaca sampai tengah malam malam tertidur-tidur, macam mana kan sembahyang sunat tahajud kan? Belum tidur lagi, cubalah untuk tidur sekejap je. Tapi berfikir kalau tidur sekejap jadi 2 kejap ni. Artinya janganlah daripada karang dari kita apa-apa, baiklah sembahyang terus. Sembahyang lain sajalah apa boleh buat. Niatkanlah kepada Allah Subhanahu wa taala, sembahyang sunat lain ke, sembahyang apakah qadakah, sembahyang sunat taubatkah, sembahyang sunat hajatkah, sembahyang sunat tasbihkah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menunjukkan contoh tauladan macam mana baginda Rasulullah memang sering kali mengerjakan ibadat sembahyang sunat tahajud. Dan ini salah satu sembahyang yang seolah-olah ataupun wajib bagi diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak bagi umatnya. Bagi Nabi sembahyang sunat tahajud tadi wajib. Cuba bayangkan kalau sembahyang sunat tahajud itu wajib, kepisannya memang fail ya, ada saja tiap-tiap hari. Subuh pun sudah mengkadak, anikan tahajud lagi yang pukul 4, pukul 3. Yang sanang untuk seseorang ini tahajud, kalau saya respect dan saya amat suka, kalau waktu bulan puasa. Alhamdulillah ini merupakan satu bulan yang rahmat. Kerana bagi saya, kalau saya, database kita, belum pernah saya melakukan sembahyang qiyamul lail tiap-tiap malam. Kecuali alhamdulillah pada waktu bulan puasa. Kena bangun awal. Sebab itu bagi saya tadi saya memberitahu di awal-awal tadi saya pernah memberitahu, kalau ada sesuatu ganjaran ataupun ada di sebaliknya
ada keistimewaannya yang tersendiri. Kita akan mudah bangun kerana ada pertolongan. Seperti bulan Ramadan, kerana di sana ada kelebihan. Selain daripada qiyamul lail di bulan Ramadan, ada kelebihan yang lain, yaitu sahur. Sahur ada keistimewaan. Para malaikat akan turun sama-sama mendoakan orang-orang yang bersahur. Dan setelah itu, kelebihannya yang lain lagi, kita akan dapat membaca sedikit sebanyak ayat Quran. Ataupun kalau indah, cukup dengan 2 rakaat sunat tahajud. Dan ditambah lagi dengan 2 rakaat sembahyang sunat witir kah, sembahyang sunat hajat kan dan sebagainya. Dan setelah itu kita ni boleh ke masjid ataupun berjemaah di rumah dengan sembahyang fardu subuh. Senang sikit kerana ada ganjaran ataupun ada acara lain bang di bulan Ramadan. Kalau bulan lain mana ada apa-apa kecuali subuh. Dan subuh takut-takut kalau kurang iman, tarikan itu kurang power banyak. Kita ni tidak ada cukup untuk menarik seseorang bagi yang kurang beriman. Kalau banyak iman macam tabal roti pound itu, kalau burger bisa sikit tabal lagi. Jadi power tu dah cukup kuat bah. Tapi kalau yang lebih power lagi, kalau bis kita setuju, laki-laki ada power untuk bangun tengah malam. Pasal apa? Ada pula bah. Bini-bini mungkin dia berperasaan ataupun tahu, tapi tidak ada minat. Misalnya tu dia mau bangun. Laki-laki akan bangun. Bagi yang minat sangatlah, yang minat gila tu. Minat gila. Kalau Manchester dengan timnya, Chelsea kah, Liverpool kah, Chelsea, apalagi Arsenal kah. Kalau Champions League masa ni, Manchesternya tinggal. Yang lain tidur sudah boleh tidur malam. Jadi ada tambahan ekstra. Tapi malangnya ia bersembahyang malam juga. Ia bangun malam saja. Tapi sembahyang malam dah ada. Bangun malam itu maksudnya melihat bola itulah Champions League ke apakah. Kalau ini dijadikan sebagai satu sandaran 2 in 1, mudah-mudahan Allah menerimalah. Artinya main bola pukul 4, ia akan bangun pukul 3 ke apa, sembahyang tahajud dia dulu. Nah, ini bagus. Kira bagus juga lah. Daripada orang lain dah bangun, sembahyangnya dulu, di setnya sudah time. Bola mainnya pukul 3.30, aku bangun pukul 3. Cukup syarat sayanya. Sembahyang 2 rakaat sudah. Taqabbalallahu minkum. Doa pendek sajalah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Lepas itu taruh pampang-pampang depan TV. Tapi jangan selepas habis bulan itu tidur terus. Kerana kewajipan akan menanti. Subuh akan datang. Sama ada subuh itu sembahyang akhir atau sembahyang awal. Yang penting jangan habis waktu saja. Sebagai permulaan. Sesuai dengan keimanan kita. Kalau benar-benar bagus, orang benar-benar beriman, bulan memang ditinggalkan. Itu bagi yang benar-benar beriman. Sembahyang subuh dulu, patah laginya. Dengan sikin hapan yang 45 minitnya. Subuhku berapa minit juga, 2 minit pun dah sampai. Itulah cuti. Itu baru power. Power out kali. Payah juga kan bata-bata. Boleh ada pendapat mah. Timnya lagi main. Kalau tim lain itu mana saja dia. Tapi tak apalah. Bagi saya yang paling penting, cara itu jangan diamalkan. Jalan selamat, habiskan dulu pula. Selesai sudah sembahyang subuh. Kerana akan sedikit mendatangkan kekhusyukan. Menang lagi tim itu, kita semangat sembahyang. Ani antaranya, maksudnya ani yang dapat kita ni rasakan. Ani yang dapat kita ni rasakan. Ia lebih baik daripada mereka yang tidak membuat. Dan itu lebih baik daripada sembahyang yang dalam keadaan tidak khusyuk. Kerana ada sesuatu yang menghalang. Seperti bola sebagai contoh. Ini contoh saja. Artinya bola main tengah-tengah. Kita ni pun sembahyang tengah-tengah. Ujung-ujung sembahyang itu mata depan TV masih. Kumat kami. Kalau sekiranya. Ini contoh saja. Tapi walau ia di belakang sekalipun. Takut-takut
macam bayangan ataupun pikiran itu ke sana, Pak. Jadi untuk